أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته فينا منطون yang dikasi sekalian bersama kita pada hari ini uh, untuk program, yang diterbitkan oleh inisiatif buku Darul Ehsan dan kita menampilkan dua panel khas yang yang pertama iaitu Yang Amat Berhormat uh, Datuk Sri Amiruddin Syari Datuk Menteri Besar Selangor dan uh, yang kedua merupakan uh, karyawan tanah air iaitu saudara Altimet uh, yang begitu aktif dengan uh, inisiatif letak dan gerak pada waktu sekarang ini. Jadi untuk itu uh, pada hari ini kita akan membicarakan uh, sebuah buku yang dikarang oleh Mati Lee. Di tangan saya ini, uh, sidang penonton sekalian ada sebuah buku berkenaan dengan Muhammad yang ditulis sebagai uh, riwayat hidup berdasarkan sebuah terawal. Untuk makluman semua, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini uh, merupakan baginda yang uh, <coughs> yang dilihat sebagai manusia yang berpengaruh sepanjang zaman. 1400 tahun yang lepas sehinggalah ke hari ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini menjadi ikutan kepada kita semua. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ahzab Al-Ahzab ayat 21 iaitu laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Maksudnya apa? Dan Allah Taala mengutuskan Nabi Muhammad ini lah untuk menjadi suri teladan kepada kita semua. Jadi bersempena dengan Ma'al Hijrah ini kita bawakan program bedah buku untuk kita nak membincangkan berkenaan buku Muhammad ini. Tanpa saya melengahkan masa, untuk ruang yang pertama ini saya akan membicarakan tentang buku secara umum dan bertanya akan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri uh, Amiruddin Syari. Untuk itu buku Muhammad ini pertama kali bila kita pegang dan kita lihat ada yang menyatakan kepada saya yang nyatakan bahawa yang ditulis ini adalah Martin Lee. Martin Lee ni, ni siapa? Adakah dia ni seorang orientalis Barat sebab namanya orang putih dan sebagainya. Jadi untuk itu saya nak bertanya sendiri kepada Datuk Syahruluddin Syari. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Siapa Martin Ling ini? Silakan. Terima kasih Saudara Ashraf dan rakan-rakan panel yang lain, Saudara Sakim, Saudara Ultimate dan sebagainya. Dr Martin Links ataupun uh, nama uh, yang Arab diberikan kepada beliau disebut sebagai Sheikh Abu Bakar Sirajuddin. Uh, beliau merupakan uh, the keeper of oriental manuscript and printed book of british museum and british library ya uh, maknanya dia ni adalah pemelihara dan penjaga karya-karya dan juga buku-buku yang berharga uh, dan bernilai tinggi di british museum di Museum british dan juga di british library yang uh, uh, pada ta sehingga tahun 1973 uh, beliau gemar menggunakan nama beliau iaitu martin Lings dan secara tidak langsung mungkin ada salah sangka terhadap uh, anutan dan kefahaman beliau. Beliau adalah seorang Islam dan di antara syekh dan juga rujukan khususnya bagi uh, Islam yang beraliran spiritualitas ataupun aliran uh, aliran sufi terutamanya. Dan uh, kalau kita ingin melihat dengan lebih lanjut uh, saya terbaca satu uh, komentar dan juga analisa yang dibuat oleh Syekh Hamzah Yusuf seorang uh, uh, syekh Islam yang berasal di Amerika Syarikat yang pernah uh, satu ketika ketika cuba untuk mengajarkan tentang sejarah dan perjalanan Islam menemui buku ini ya iaitu buku Matthew Links tentang Muhammad riwayat hidup berdasarkan sumber terawal dalam bahasa Inggeris dan beliau teringat kejadian pada tahun 1976 di Ohio Amerika Syarikat sewaktu so, itu beliau sedang meneroka buku-buku uh, di Perpustakaan dan di Kedai Buku dan uh, beliau menemui satu buku yang bertajuk The Book of Certainty, The Sufi Doctrine of Faiths, Vision and Gnosis karya yang dibuat oleh Abu Bakar Sirajuddin ini adalah antara buku kalau tak silap saya satu-satunya buku yang ditulis oleh Martin Links yang menggunakan nama Abu Bakar Sirajuddin dan buku inilah yang telah Menarik Hamzah Yusuf untuk bersama-sama ataupun menganut ajaran agama Islam ataupun agama Islam. Sesuai dengan konteks beliau yang bukannya terkenal ataupun yang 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 dianggap sebagai guru dalam bidang fiqh ataupun bidang lain-lain, tetapi dalam bidang ketuhanan dan juga spirituality. Jadi beliau berjaya menempatkan buku ini ataupun meletakkan buku ini dalam satu langgam bahasa dan juga aliran cerita yang menarik dan uh, salah seorang daripada uh, pendiri uh, ruak jawi ataupun penyokong ruak jawi di, di Mesir Ustaz Nasrul, saudara Mustaqim yang berikan buku ini pada beliau beliau sebutkan bahawa buku ini memang ditulis dan dirangka dan di, di, di dikarang oleh mereka yang benar-benar cinta dan sayang terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah di antara nilai utama dalam kumpulan ataupun guru-guru tarekat dan mereka yang diajar dalam pengajaran sufi bahawa meninggalkan kemegahan dan juga keagungan kendiri atau diri sendiri. Sebaliknya menyerahkan diri kita ini kepada Allah Subhanahu wa taala dan salah satu asbab dan juga penyebabnya ialah dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disebut tadi ulutam mimma karimal akhlaq ataupun yang disalu disebut diutus dan di di disampaikan diturunkan di muka bumi untuk melengkapkan akhlak dan perilaku dan juga adab di dalam muka bumi sama ada dengan pencipta Allah dengan manusia dengan alam dan sekitarnya justru kalau kita membaca buku ini uh, secara uh, terus-terusan kita akan terbawa ya. kita akan ter apa namanya kalau istilah dipanggil fana tak sampai fanaklah ya. sampai uh, ter ter terikut dengan aluran dan juga aliran cerita-cerita uh, yang dibuat oleh Martin Ling di luar daripada uh, rantaian dan kaedah biasa penceritaan sejarah ya. penceritaan sejarah ada elemen yang sangat dekat dengan nilai insani ataupun kemanusiaan. Ada nilai yang sangat humble dan sangat merendah tawaduk dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga berjaya mencerminkan watak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini sebagai manusia yang yang lemah lembut, baik, tegas dan segalanya. Malahan kalau kita membaca di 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 bab-bab akhir dalam buku ini kita lihat ketika baginda dalam saat uzur baginda tidak meninggalkan pun peranan beliau selaku pemimpin di dalam masyarakat ketika uh, masyarakat pada ketika itu uh, agak protes dengan pelantikan Usama sebagai contoh untuk angkatan tentera ke Syria uh, baginda dalam keadaan uzur itu menggagahkan diri pergi ke mimbar untuk bercakap tentang kepentingan dan upayanya usamah ini untuk terus memimpin hinggakan dalam beberapa ketika dan watak kerana terlalu keras suara baginda baginda perlu dipapah untuk balik dalam keadaan keuzuran dan juga keadaan yang agak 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 daif kesihatan yang tidak tidak begitu baik maknanya peranan sebagai pemimpin umat pada ketika itu pemimpin negara yang perlu terpaksa berperang ke Syria itu dilaksanakan Walaupun pada ketika itu ada tentangan dan tidak persetujuan. Kalau kita tengok di awal, lebih banyak. Ya? Bagaimana <tid> tidak melantik Khalid Al-Walid dalam beberapa siri dan sebagainya. Itu secara detail boleh dilihat dalam buku ini. Dan baginda juga menjalankan tanggungjawab selaku ketua keluarga. Tetap memastikan penggiliran terhadap isteri-isteri beliau itu dilaksanakan. Bertanya, ya? menyampaikan dakwah, menjadi imam dan memberikan petunjuk siapakah yang bakal uh, menggantikan beliau dengan 3 4 kali memberitahu agar Abu Bakar menggantikannya untuk uh, menunaikan uh, solat subuh ataupun menjadi imam di waktu solat. Jadi saya percaya aliran dan juga kaedah penceritaan yang digunakan dalam buku ini di luar konteks sejarah. Kalau kita lihat <coughs> dalam konteks pensejarahan ada yang dalam konteks ilmiah mereka cuba untuk membilah-bilah dan juga mengenal pasti apakah itu kebenaran. Sebagai contoh apabila kita sebutkan tentang fitnah akbar ataupun fitnah besar yang berlaku peperangan di antara umat Islam. Ada orang yang agak cenderung kepada kelompok Ali, ada yang lebih cenderung kepada Muawiyah dan rakan-rakannya yang lain sebagainya. Cuba untuk mencari batas-batas itu. Tetapi di dalam buku ini beliau menceritakan dengan penuh kecintaan dan kasih sayangnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan apa yang disebut sebagai landasan-landasan penting kesufian dan juga kepribadian dalam ajaran tarekat yang mana inilah yang begitu dipentingkan pada saat-saat tertentu bahawa pemeliharaan adab juga merupakan salah satu daripada konteks penting untuk pembentukan masyarakat Islam yang penuh. Saya selalu sebut kalau kita sekat udhul -ud Islamul Kafah masukkanlah Islam itu keseluruhan. Mm -hmm. Ada orang hanya tertumpu kepada undang-undang. Ada orang tertumpu kepada amalan ibadat seharian. Tapi kadang-kadang dia terlupa bab adab. Adab juga sangat penting. Ketika saya berjumpa dengan uh, pengurus besar Nadatul Ulama uh, Kiai Haji Syed Agil Siraj, beliau beliau memberikan gambaran yang sangat holistik berkenaan dengan kaedah kita melihat dunia. Dia kata kalau kita sebut tentang undang-undang dan perundangan Islam ini, ia boleh dianggapkan sebagai bumbung. Dianggap sebagai bumbung. Dan adab ini umpama pagar ataupun dinding dalam uh, sebuah rumah. Tapi kalau kita letakkan undang-undang tu tanpa membina asas di dindingnya, iman ataupun tauhid itu sebagai uh, cerucuk dan tiang-tiang seri penting tak diikuti dengan dinding yang kukuh akhirnya bumbung itu akan menghempas uh, manusia yang tinggal yang sepatutnya melindungi atau tinggal dalam kehidupan seharian kita begitulah apa yang yang tergambar dalam pandangan saya tentang Martin Ling yang mungkinlah saya tidak searif orang yang membaca dan melihat serta melihat seluruh karyanya tetapi beliau adalah seorang tokoh hebat dan uh, keupayaan ataupun beliau saya rasa sengaja meletakkan nama beliau Martin Links itu di luar sebagai menggambarkan akhirnya ia bukan ingin meletakkan Abu Bakar Sirajuddin ataupun meletakkan Abu Bakar itu untuk menguji ataupun menampilkan keislamannya ataupun keimanannya kepada Tuhan tetapi apa yang terkandung dan tercerna di dalam buku inilah ataupun dalam buku-buku beliau yang lainlah yang sebenarnya menggambarkan nilai sebenar yang ingin dia sampaikan. Justru saya percaya kalau kita membaca buku ini dengan penuh dengan sepenuhnya diikuti dengan mungkin diskusi dengan rakan-rakan, ia akan menambahkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan kita akan terbawa dalam anekdot-anekdot yang diceritakan itu bagaimana suasana di persekitaran Mekah dan juga persekitaran Madinah di awal kenabian dan juga sampai ke akhir hayat baginda. Sedikitlah Terima kasih. Terima kasih uh, Datuk Sri. Cuma uh, saya mungkin nak tambah sedikit uh, apa yang Datuk Sri terangkan berkenaan dengan Martin Ling ni. Uh, satu fakta yang menarik berkenaan dengan faktor, uh, Martin Ling, ni, beliau merupakan penyelia doktorat kepada ahli falsafah yang masih hidup di Malaysia ini, iaitu Set Muhammad Naki Al-Atas dengan tajuk tesis Set uh, Syed waktu itu The Mysticism of Hamzah Pangsuri Jadi uh, Martin Ling ni juga menyelia tesis yang dibuat oleh uh, Syed Naqid Al-Atas dan kita nampak kewibawaan Matilin itu dengan melahirkan anak murid yang hebat pada masa yang sama Matilin sendiri itu pun cukup hebat dan uh, terjawablah apa persoalan Matilin Orientalis orang Tani, suka nama dengan barat dan sebagainya akhirnya dengan penerangan yang diberikan oleh Datuk Syi ini, uh, maka terjawablah bahawa Matilin ini merupakan sarjana Islam yang uh, yang cukup berjasa kepada umat Islam pada hari ini. Jadi, uh, seterusnya saya nak bertanya kepada Ultimate. Uh, Ultimate, iaitu berkenaan dengan, uh, masih lagi perbincangan berkenaan buku ini. Apa pandangan Ultimate? Apabila pertama kali Ultimate melihat dan membaca buku ini? Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kerana mengundang saya. Uh, untuk saya dia merupakan satu buku yang yang senang untuk dibaca dan dia mempunyai 85 bab dan kadang-kadang babnya babnya pendek-pendek. Jadi kalau kita kesutukan masa kita boleh tahu macam okey. Aku baca satu bab cukup kan kita tak dia dia dia, susah nak kita nak baca setengah setengah bab. Susah sebab bab dia pendek-pendek. Jadi kita boleh okey. Bagi aku 5 minit aku boleh habiskan bab ni. Saya boleh habiskan bab ni. Maaf kan dan juga dia tulis dalam satu cara yang yang uh, suaranya atau sifatnya macam seolah bercerita. Kan seolah a uh, Mati ni a uh, cik uh, doktor saya tak tahu dia doktor ke apa tapi kemungkinan besar dia satu doktor kan Mati ni dia macam dia bercerita kepada kawan dia. Dan dia banyak memberi konteks kepada uh, apa ni watak utama dalam cerita itu iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kalau kita belajar macam kita belajar di sekolah tu dia lebih lebih dia agak mungkin agak agak luruslah demi cerita dia agak dry kan jadi kita faham kadang-kadang macam ada orang dia dia, dia tahu macam okey ni Nabi Muhammad ni you know Rasulullah wasallam yang terakhir rasul terakhir jadi mungkin dia rasa boring sikit tapi dalam dalam cara dia bercerita tu cara dia macam kita macam ada kat situ dan kita bukan saja nampak individu atau watak utama tersebut kan kita bukan saja nampak Rasulullah SAW, kita nampak persekitaran dia, sekeliling dia kita nampak cara dia ber, berinteraksi dan cara dia bereaksi kepada situasi tu, situasi yang kita belajar masa kat sekolah dan kita tahu, okay, perang badar macam gini, dia pergi sana askar dia banyak macam gini dia menang dia kalah kita tahu tapi apa latar belakang tu apa yang mencetuskan perang badar jadi macam mana perang badar macam mana dia susun strategi dia ah ha, dia memberi konteks kan dia bukan saja kita nampak satu sesuatu mungkin kalau nak gunakan contoh perang badar lain sekali kita bukan nampak sesuatu satu panglima perang dengan askar dia kita nampak seluruh tu dengan padang dia apa-apa yang digunakan kita nampak dengan lebih-lebih terperinci lah. Terperinci. Dan lain satu benda yang menarik saya ni dengan bila kita lebih matang ni bila kita bila kita kecil kita belajar pasal Rasulullah sallallahu alaihi kita belajar pasal mukjizat dia. Kan benda-benda yang yang di atas manusia biasa. Dia naik Israq dengan Miraj, dia dapat dia jumpa malaikat. Tapi dalam matin dalam dalam buku ni kita nampak dia sebagai manusia biasa. Kita tahu dia sakit, dia penat, kan dia ada kawan-kawan kan sebab cara dia bila dia ajar kita ni ah ini rasul tak akhir ni so bila kita dengar macam tu oi ustaz kita cerita bukan benda ni bukan salah tapi kita dengar macam oi kalau laki hebat insan hebat ciptaan Allah hebat macam ni ciptaan Allah yang terhebat macam ni macam ni ada kawan susah kita nak faham kan sebab eh kalau jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun eh takut ni tapi kita tahu dia ada kawan dia duduk makan dengan kawan dia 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 berjenaka atau atau dia berseloka dengan isteri dia. Kita tahu benda-benda ni. Kita tahu yang dia dia rasa penat, dia rasa kecewa. Kan? Dan itu mungkin uh, salah satunya dia dia bila dia diberi sifat-sifat kemanusiaan macam ni sebenarnya. Dia mendekatkan diri dengan kita. Kan? Sebab kalau Allah nak buat dia tak pernah sakit, tak pernah penat, boleh je. Allah boleh buat je senang. Dalam banyak-banyak cerita anda yang dia akan kalau dia nak buat tak penat, tak sakit kalau nak pilih satu ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi Allah dengan kebijaksanaan dia yang yang maha besar ni dia cerita okey aku akan buat dia penat aku akan buat dia kecewa aku akan buat dia ada emosi dia boleh dia boleh bersedih dia boleh senyum dia boleh berseloka sebab dia nak mengajar kita macam ni kita nak bawa diri kan jadi itulah dia macam itu saya itu yang satu benda yang yang sangat-sangat tertariklah kan. sebab dia memang masa kecil dia memang superhero tapi bila kita dah besar ni kita tahu dia lebih kepada orang biasa sebenarnya. Mm so, itu saya suka, saya suka. Sebab senang nak baca. Dia tak dry. Okey. Okey, uh, jadi kita dapat lihat bahawa uh, sebenarnya buku sirah ni dia ada banyak jenis versi. Kalau versi sirah sirahlah. Ada sirah yang menceritakan tentang fiqh saja. Seperti uh, fiqh sirah yang dikarang oleh uh, Syekh Muhammad Al-Bukti. Yeah. Dan uh, Matiling, dia membawa buku ni sebagaimana saya bersetuju dengan uh, Akhimat, iaitu dia membawa satu dimensi yang baru, iaitu untuk kita nak memahami sirah Nabi SAW ini dengan dengan cukup mudah. Seperti uh, kita membaca novel, novel Pujangga dan kita memahami situasi bagaimana dan keadaannya itu. Dan benda itulah yang yang Datuk Sri cakap tadi, fana. <laughs> fana kita kita nak nak masuk sekali dengan penceritaan daripada uh, kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Baik. Untuk itu, uh, saya nak lanjut soal soalan tapi soalan ini mungkin saya akan belitkan dengan perkara yang <coughs> yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat dan apa yang akhirnya dan tutup-tutup buat Jadi uh, untuk itu, kalau kita baca buku ini secara keseluruhannya, kita akan dapat lihat bahawa melalui penceritaan ini Uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diutuskan bukan hanya sekadar untuk membetulkan akidah dan juga akhlak tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diutuskan sebagai seorang pemimpin yang mentadbir negara iaitu uh, Madinah Al Munawarah yang merangkumi hal ehwal masyarakat, ekonomi dan juga keselamatan pada ketika itu. Dan sudah pasti Madinah uh, di, dikelilingi empayar yang besar antaranya Empayar Rom dan juga Parsi. Cuma di tengah-tengah tu -tengah ada kota Madinah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang pemimpin. Untuk itu saya ingin bertanya kepada Datuk Sri untuk soalan yang uh, yang seterusnya ini. Uh, Datuk Sri sebagai seorang pemimpin nombor satu di negeri Selangor uh, yang yang mana uh, Menteri Besar Selangor lah pemimpin nombor satu dan saya nak bertanya kepada Datuk Sri bagaimana Datuk Sri menyusun atur pentadbiran di negeri ini dengan mengambil ibrah atau pengajaran kepimpinan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Silakan Terima kasih Saudara Saudara uh, sudah pasti uh, dalam kata-kata biasa dan lazim kita kita akan sebut Rasulullah adalah suri tauladan ataupun contoh terbaik. Ya. Uh, dan contoh terbaik itu maknanya memang bukan senang untuk kita sampai ke tahap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berperanan dengan pelbagai fungsi multifunction selaku ketua keluarga, selaku ketua agama dan juga sudah pasti yang menyampaikan wahyu untuk membimbing manusia dan dalam masa yang sama ada fungsi-fungsi kepimpinan kemasyarakatan yang jelas terpampang Uh, sama ada dalam introduksi saya tadi mengambil anekdot bagaimana Menjelaskan uh, fungsi usamah Yang tidak begitu disenangi pelantikan kerana usianya yang, yang terlalu muda ya. Dan uh, saya, percaya, saya percaya Kalau kita membaca dengan rentetan cerita, saya amat tertarik Ultimate sebut uh, Nilai, saya sebut tadi nilai insani kemanusiaan yang timbul itulah Yang akan menjadikan uh, Nabi Muhammad SAW ini dalam konteks buku ini kelihatan rapat dengan kehidupan kita. Kalau tidak nilai magika itu tinggi ya. Dia membelah bulan. Dia boleh mendapat wahyu ketika di Gua Hira dan ketika sampai dapat wahyu untanya turut berada dalam keadaan resah dan sampai terduduk ya. Ini cerita yang biasa kita dapat dalam penceritaan tentang kisah dan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru dalam aspek kepimpinan sudah pasti kita belajar daripada masa ke semasa bahawa kalau nilai penting yang harus diajarkan kepada kita ialah kita tidak boleh berputus asa dan tidak boleh uh, rasa gelisah jika kita berada dalam keadaan terperosok walaupun kita yakin kita berada dalam jalan kebenaran. 13 tahun ketika di Makkah dicerca, dihina oleh sahabat, kaum keluarga hanya mendapat dukungan daripada bapa saudaranya Dan juga sekelompok kecil Yang bukan orang ternama sedangkan Baginda merupakan Daripada Kelompok bangsawan ataupun lahir daripada Keluarga yang memegang Kunci utama pentadbiran di Bekah pada ketika itu Hanya sekelompok kecil keluarga dan rakan-rakan yang Memberi sokongan kepada Baginda Sampai Baginda Sampai dalam beberapa ketika ketika Beliau dibaling batu ketika ketika beliau di dicerca, dihina sampai ada malaikat yang kesihan dengan baginda dan menawarkan untuk menterbalikkan bumi ataupun menterbalikkan gunung untuk menghancurkan kaum tersebut. Tapi baginda memilih untuk mengambil sikap berlemah lembut dan membiarkan mereka yang tidak berketahui. Sebaliknya dengan sabar dan dengan patuh melaksanakan amanah dan tanggungjawab yang diberikan. Saya rasa ini sangat penting ketika kita berdepan dengan krisis dan masalah. Kecil dan besar. Kalau kita sebut tentang pentadbiran, sudah pasti pentadbiran ini bukan semuanya benda yang enak dan sedap. Yang enak, yang sedap, yang dilaporkan dekat berita itu memang kita akan nampak itu indahnya dan bahagianya. Tapi tanggungjawab ataupun kepimpinan itu, dia berserta dengan tanggungjawab. Dan kebetanggungjawaban itulah yang seharusnya dipikul dan dilaksanakan selaku pemimpin di pelbagai peringkat apatah lagi di peringkat kepimpinan kerajaan negeri sifat kebertanggungjawaban itulah yang akhirnya akan menentukan kita menggerakkan jawapan dan keputusan yang betul ataupun melakukan sesuatu yang berlandaskan kepada prinsip-prinsip yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun agama kita ataupun peraturan dan dan juga common sense yang ada di persekitaran kita tidak zalim pada orang, tidak melakukan rasuah, tidak mengambil hak dan juga harta orang lain. Sebaliknya menggunakan untuk kelebihan kita. Dan dalam pada ketika yang sama bila saya sebut bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di puncak kepimpinan digeruni, ditakuti oleh lawan, tapi baginda masih lagi tinggal dan duduk bersama dengan keluarga dalam keadaan yang sangat sederhana. Uh, malahan dalam beberapa cerita di sini ini, ini yang menarik Abu Bakar Sirajuddin atau Martin Links penceritaan yang detail di situ melihatkan benda-benda uh, yang tak kita ketahui sampai ke tahap nampak bekas-bekas apa tika yang baginda baring terlekat di baju dan badan baginda uh, dan sebagainya itu semua adalah gambaran-gambaran bagaimana humble dan juga sederhananya kehidupan baginda yang tidak memerlukan uh, ke ke keizahan ataupun keanggunan dan juga ke ke apa namanya dia kekuatan. Kan biasa pemimpin ni dia akan menunjukkan dia punya uh, leadership dia panggil ataupun leadership tu as equal to kemegahannya. Uh, equal ataupun bersamaan dengan kemegahannya. Uh, ini sa sangat sangat men menginsafkan. Kadang-kadang kalau kita tak tunjukkan pula Ada orang kata, eh tak boleh That's your level, you have to be Pakaian kamu kena standar ini Percakapan kamu mesti standar ini Di saat pada ketika itu Rom, Parsi Di sekitarnya itu Berdiri dengan kebegahan Baginda Datang daripada bumi yang kontang Iaitu Makkah Dan juga ke Madinah Yang bukan ada harapan besar Sebagaimana kekuatan Kaisar ataupun Parsi dan sebagainya. Dan ini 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 satu satu perkara yang sangat menyegarkan bagaimana nilai spirituality ataupun keimanan itulah yang menjadi asas dan diikuti dengan kebertanggungjawaban. Jadi ia mengingatkan kita untuk meletakkan kesederhanaan. Kesederhanaan di dalam kehidupan kita secara pribadi tetapi melaksanakan tanggungjawab. Melaksanakan tugasan dengan terbaik walaupun dalam keadaan yang mungkin sederhana dan sedikit terbatas Saya suka betul dekat part-part akhir tu sebab agak melankolik Agak sebenarnya saya banyak menumpu di bab-bab akhir bila tengok Dan itulah timbul ketika ketika memiliki nasihat pada Usama Ketika memastikan keluarganya terjaga, ketika menjadi imam di Masyarakat Disitulah timbul kata-kata ataupun yang disebut juga hadis lakukanlah perbuatan dan kerja kamu di dunia seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya. Lakukanlah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana kamu akan mati esok ataupun seketika nanti. Ini ini tergambar dengan jelas dengan kepribadian dan tingkah laku. Kalau ikutkan kita yang sakit kita tak akan lah pergi kita akan wakilkan orang. Sekarang ni kita demam je pun kita dah ambil MC sebagai contoh. Dan ini ini adalah satu contoh dan pengajaran penting bagaimana kebertanggungjawapan itu ditunjulkan dan dibuktikan. Dan baginda juga amat prihatin dengan mereka yang uh, tertinggal ataupun yang mereka yang terpinggir yang dhaif. Orang miskin, anak yatim ya. Dan mereka yang tidak uh, memerlu, mereka yang memerlukan. Malahan dalam ayat-ayat Al-Quran diterangkan bagaimana Allah menegur baginda apabila Nabi tidak menghiraukan orang yang miskin, sebaliknya banyak ataupun berfikir nak convince pemuka-pemuka utama di Mekah kerana yakin pemuka-pemuka utama ataupun kepimpinan Mekah ni boleh memberikan impak yang lebih besar kepada agama Islam. Tapi terserahlah lah bagaimana Bilal bin Rabah seorang hamba berkulit hitam dan dianggap paling rendah dalam society dan masyarakat menjadi orang yang sangat mencintai dan menyayangi Nabi dan diberikan peranan dan tugas yang indah dan akhirnya beliau uh, dikebumikan berhampiran dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, saya rasa ciri-cirinya bukanlah kita boleh uh, nak ikut as-aszak eh. tetapi mm -hmm. nilai secara makro, uh, secara secara asas, secara framework. Ada juga kepribadian yang yang secara detail yang mungkin kita boleh belajar. Tetapi paling tidak berapa perkara asas itu sangat penting kepada kita bahawa ketika bertanggungjawab kita harus melaksanakan tugas dengan tanggungjawab itu sebesar tanggungjawab itu sebesar amanah yang telah diberikan ketika kehidupan dan juga ketika yang melibatkan peribadi kita cuba untuk sesederhana mungkin dan se sebiasa mungkin sesantai mungkin kerana itulah sebenarnya kehidupan kita yang tak perlu diwar-warkan dan digembirakan dan dalam kehidupan moden pada hari ini dengan rakaman-rakaman kita setiap hari. Gambar, Instagram, Facebook, Twitter. Kita gemar untuk mengambil makanan yang kita makan. Tempat mana yang kita singgah. Tempat apa yang kita cantik. Memang nilai dan interest kita tu sebenarnya ataupun nilai biasa tu ingin berkongsi, ingin bergembira. Suka lihat kecantikan, ingin share kepada kawan-kawan. Tetapi ingat dalam pada masa yang sama, ada orang yang tak sempat menikmati makanan sebagaimana makanan yang kita makan ataupun yang kita nikmati. Jadi hal-hal tersebut menunjuk-nunjuk itu ataupun istilah show off itu uh, diajarkan oleh baginda bahawa ini adalah bukan satu perkara yang sewajarnya dalam kehidupan kita kerana akhirnya akhirnya apa yang kita boleh faham apa yang tercerna dalam buku ini ataupun dalam pengajaran kitab-kitab yang lain akhirnya apa yang kita nikmati itu bukan kita punya pun bukan kita punya pun kita berkuasa kita hanya menumpang kepada kuasa yang sebenarnya adalah milik Allah. Kulillahi malaka mulki tu timul kaman tasya wa tanzu mulka man wa tu'izzu man tasya biadikal Sesungguhnya kekuasaan, kemuliaan itu adalah milik Allah. Ya, bukan dan diberikan kepada mereka. Kalau kita nak berbangga dengan penguasaan, kekayaan, kelebihan, kadang-kadang kelebihan, kelebihan. Kita boleh suara kita mungkin sedap, muka kita mungkin handsome. Lirik kita mungkin sedap, contohnya. Dan kita berbangga dengan lirik itu, ia bukan bukan milik kita, ia milik Allah. Dan agak malang kita berbangga dengan milik kita yang bukan dia milik kita yang sebenar. Ia adalah milik Allah. Jadi pencernaan seperti itulah yang sebenarnya harus ada. Bukan hanya soal pemimpin tapi juga. Dan ia lebih mencabar uh, di kedudukan dan kerusi saya selaku menteri besar. Bayanglah menteri besar negeri terkaya di Malaysia, negeri termaju di Malaysia. Kadang-kadang bangga diri itu ada kan? Mestilah kan? Okay, bagusnya. Tak sangka anak kampung boleh jadi menteri besar. Tapi nilai itu kalau kita tak jaga, akhirnya dia boleh merosakkan dan melupakan apa yang dipanggil sebagai kebetanggungjawapan. Dan akhirnya kita akan terbawa-bawa dan melupakan tentang mereka yang terpinggir. Mereka yang susah. Mereka yang menderita. Ini adalah ajaran Nabi yang memang jelas sangat kasih dan sayang dengan anak, anak yatim, dengan orang miskin, dengan orang yang lemah, dengan hamba yang dimerdekakan. Ini semua adalah gambaran yang sangat jelas dalam sirah Nabi Muhammad SAW. Salallahu alaihi Terima kasih. Alaihi Wasallam. Terima kasih, Datul Syih. Satu penerangan yang pada saya cukup mengisahkan iaitu kita perlu memahami betul-betul iaitu tentang apa yang ada ni kelebihan dan yang terdapat pada hari ini adalah semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahuwataala. Apa yang pentingnya nilai itu? Nilai yang dibawa oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu perlu diterapkan sama ada kita sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang rakyat, malah apa sekalipun bentuk sekalipun perlu untuk untuk kita ikut supaya kita tidak tertunda ataupun kita tidak tergelincir daripada kita kata apa, pengaruh ataupun pengaruh kekuasaan, kekayaan dan sebagainya. Jadi uh, satu ulasan, satu penerangan yang pada saya cukup baik. Jadi untuk itu saya nak terang, uh, saya nak kembali kepada Ultimate, berkenaan dengan uh, soalan ini. Iaitu kalau kita lihat dalam buku ini, uh, kita akan faham suasana masyarakat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada ketika itu. Dan Arab ini cukup kaya dengan seni dan juga budaya yang sendirilah dan uh, saya teringat apabila soalan yang saya ingin ajukan kepada tim ini, saya teringat satu kisah iaitu ketika pada semasa saya belajar dulu uh, Profesor uh, Profesor Ahmad Yudbi, Dr. Muhammad Yudbi dalam kelas pada waktu itu dia menceritakan tentang kelebihan mu'jizat yang diberikan pada setiap Nabi ini, contoh yang diberikan itu pada zaman Nabi Musa alaihi salam, mu'jizatnya adalah berdasarkan persekitarannya kiraun dengan uh, sihirnya dan juga mu'jizat yang diturunkan kepada Nabi Musa itu pun uh, sama lebih kurang dalam keadaan pada masyarakat pada ketika itu begitu juga dengan Nabi Muhammad SAW ini mu'jizat yang paling besar adalah Al-Quran yang kekal pada hari ini, yang kita rujuk, yang kita baca dan Al-Quran itu juga adalah uh, diturunkan kerana persekitaran masyarakat pada ketika itu yang selalu bersyair, uh, menggunakan kata-kata dan seni oleh itu al-Quran diturunkan untuk memberi uh, tanggap memberi penerangan berkenaan dengan uh, masyarakat berkenaan dengan uh, Islam pada ketika itu. Jadi apa yang saya nak sebut tadi itu, iaitu mukjizat diturunkan berdasarkan keadaan pada ketika itu. Okey, ketika uh, masyarakat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika itu kaya dengan bahasa dan seni. Begitu juga dengan ultimate seorang anak seni yang yang banyak melontarkan lagu-lagu pada saya misi yang disampaikan itu berbentuk dakwah antara lagu yang saya boleh uh, sebut seperti lagu syukur lagu janji dan juga ada juga lagu yang menyentuh tentang uh, masyarakat iaitu kritikan sosial seperti lagu Amway jadi pada pandangan ultimate bukan uh, seni lagu ini apakah boleh memberi kesan perubahan dalam masyarakat atau sebaliknya sila pada pendapat saya semua semua cabang seni lah semua cabang seni boleh memberi uh, impact kan kalau kita tengok uh, kalau nak, nak, nak katakan dari segi uh, gasida dan sebagai anak eh, dan semuanya dia ada benda yang nak disampaikan kan dalam dalam istilah moden ada data data yang kita nak sampaikan kan hmm. tapi kita kena pilih platform atau medium uh, media mid, atau medium data yang kita nak sampaikan tu kan jadi kita kena pilih cara yang terbaiklah kan uh, atau yang sesuai dengan keadaan kadang-kadang mungkin pada masa itu syair kalau nak dilihat dalam konteks Nusantara ada ada uh, tab tabang seni seperti gurindam uh, juga syair pantun uh, jadi masing-masing ada lah kan? macam pantun ni biasanya pendek Kan? Jadi kalau nak, nak samakan dengan dengan model ni pantun ni mungkin Twitter. Pendek. Ha, <laughs> uh, kalau syair yang Gurindam ni mungkin blog post panjang sikit. Tapi disampaikan dengan cara uh, dengan cara yang boleh menarik perhatian orang. Saya selalu cakap uh, untuk orang ni kalau saya buat uh, saya buat forum forum agama ni kan uh, atau forum forum kreatif ni uh, kita ibaratkan uh, kalau muzik atau genre saya saya selalu guna contoh genre saya sebab ada credibility di situ kan Genre hip hop seakan-akan satu cawan. Itu medium dia. Jadi apa kita nak letakkan dalam cawan tu? Kan, jadi jangan jadi orang yang lebih tengok kepada cawan bukan kepada isinya sebab mungkin ada satu cawan tu yang sangat cantik tapi dalam dia ada racun. Dan ada cawan yang sangat sederhana tapi dalam dia mempunyai sebenarnya letak air, madu dan dan sebagainya. Jadi dia kena lah Dan saya rasa sebab itulah apa ni Al-Quran ni memang kalau kita tengok dari segi uh, apa ni uh, lenguk bahasa dia cara dia dikarang tu dia sesuai untuk pada masa itu kita bukan bukan bahasa ibunda kita kan jadi kita nak nak faham tu pun mungkin kurang sikit tapi untuk orang yang betul-betul uh, faham atau dengan nahu bahasa Arab ni semua dia akan cakap memang apa yang disampaikan tu kan apa yang nak disampaikan tu atau data tu kalau diketepikan dia memang merupakan satu karya yang cantik kemas molek kan dan ada sebab sebab tu orang suka baca. Kalau betul-betul faham dia akan suka baca. Kan? Kalau kita tengok pantun, pantun sama kan. Buah ceda di luar pagar, memandala tunjukkan. Kan? Dalam al-Quran pun ada pantun. Kul huwallahu ahad, wa Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul kufuwan ahad. Kan? Semua dia berpantun. Dia nampak kemas je kat situ. Tu salah satu sebab saya mula meminati al-Quran sebenarnya. Sebab dia ada pantun dia. Macam, eh kemas ni. Empat ni Oh kemas sangat ni kan jadi memang dia memainkan peranan kan jadi kita patut gunakan uh, seni ni uh, apa apa pun cabang sekalipun untuk menyampaikan apa yang kita nak sampai kalau orang tu nak menyampaikan sesu sesuatu yang baik insyaallah mesej yang baik tu akan sampai kan dan kalau dia nak sampaikan benda-benda yang kurang baik dia boleh memilih begitulah sama ada Allah bagi ke tak tu pula hmm. pengalaman sendiri maksudnya sepanjang jadi artis ada tak orang yang berjumpa dia bagi dia maklum kepada hakimnya eh saya dengar lagu ni saya rasa tu inspirasi dan sebagainya maksudnya okey sebenarnya banyak banyak ramai orang bagi tahu benda-benda macam ni dan untuk saya bila orang bercerita benda-benda macam ni saya anggap tu sebagai piala saya saya tak kejar piala-piala yang yang besi tu yang dia bagi kat anugerah ini anugerah itu tu semua okey kan saya kalau dapat piala macam tu semua saya bagi kat orang saya bagi anak saya saya kat rumah mak saya ada satu, saya bagi kat pengurus saya tapi yang betul-betul saya hargai benda-benda macam ni macam ada cerita tu macam bro aku memang saya rasa down kan tapi bila dengar lagu bro tu saya terus dapat rasa bersyukur ini cerita betul ni, dia, dia, suka lagu syukur dan saya jumpa dia, dia ke jurutol pada masa tu lama sekarang mungkin jurutol ni dah kian pupus kan pada masa tu Abang, saya suka lagu abang. Kalau saya down, saya mesti dengar lagu abang untuk kasih semangat ada yang cakap untuk untuk lagu cantik tu saya uh, saya tulis untuk isteri saya kan ya. dan ada juga Rasulullah Rasulullah cerita pasal ciri-ciri memilih isteri kan ada dalam tu dia pandai mengurus harta dia daripada a, apa ni sekufu dan sebagainya ada boleh bang boleh saya dengar lagu ni saya tu inspirasi ah ha, saya nak saya dengar saya minat sangat lagu ni ah ha, mari saya kenalkan ni isteri saya ni anak saya sebabkan lagu ya. abang saya dapat cari orang yang macam ni So itu semua benda-benda yang sangat berharga dan pele-pele yang cuma saya tahu saya simpan sendiri dan saya nikmati sendiri alhamdulillah. Alhamdulillah. Uh, bila kita sebut pasal seni ni, saya berminat nak bertanya kepada Datuk Sri Sebab uh, Datuk Sri, seperti yang kita sedia maklum Sebelum Datuk Sri terlibat dalam dunia politik ni Datuk Sri juga pernah terlibat dalam kegiatan seni uh, Dan hadiah uh, sastra selama yang mula dianjurkan pada tahun 2015 Juga merupakan idea daripada Datuk Sri sendiri Jadi uh, bagaimana pandangan Datuk Sri terhadap seni Dan uh, mungkin ada sokongan daripada Kelajaran Negeri dan sebagainya Ayah, ah, saya uh, memang uh, menganggap bahawa uh, Seni dan budaya ini adalah sebahagian Daripada uh, norma kehidupan dan dalam bentuk apa sekalipun kita memerlukan elemen ini untuk melengkapkan kehidupan. Tak mungkin kehidupan kita itu sangat dry. Langsung tak ada benda. Langsung tak ada jenaka. Langsung tidak ada uh, melankolik ataupun langsung tidak ada jatuh bangun. Dan jatuh bangun itu semua uh, dia akan hidup dengan sastra, budaya, muzik. Uh, gambar lukisan dan sebagainya. Sebab itu nilai-nilai ini sangat penting. Malahan apabila kita di tingkatan empat sekalipun, salah satu elemen penting apabila kita uh, menarif uh, ketamadunan adalah tentang soal seni dan kebudayaan. Dan seni dan kebudayaan itu bukan hanya tarian, bentuk tarian, warna, kala tariannya ataupun bajunya, tetapi bagaimana konteks dalamannya dan juga bahasa sebagai contoh uh, langgam bahasa, gaya bahasa. Cara dan kaedahnya bila uh, ultimate sebut tentang pantun itu adalah satu-satu ciri uh, kebijaksanaan Melayu. Uh, bagaimana perbandingan ataupun uh, yang dipanggil sebagai pembayang itu sendiri dah menggambarkan maksud terhadap apa yang ingin kita sampaikan. Jadi uh, itu sangat clever dan pantas, huh? sangat cepat. Huh? Berbalas pantun kalau nak nak pinang silap-silap tak sempat nak pinang tu. Lah sebab baton tak best contohlah kan Tapi perkara-perkara inilah yang sebenarnya akan mengorak masyarakat ke hadapan dan sebut apa pun bangsa apa pun negara bangsa yang maju pada ketika ini elemen kesenian dan kesusasteraan ataupun bidang budayanya itu turut mempengaruhi. Kalau kita lihat macam anak-anak saya sekarang makanannya dia bukan lagi makan macam arakan saya dia akan beli makanan-makanan yang rapat dengan Korea. Sebab apa? Sebab dia gemar tengok telenovela Korea dan filem-filem Korea. So soft uh, element elemen yang seperti ini juga mempunyai elemen sokongan yang lain. Kalau kita tengok K-pop dia bukan datang dengan muzik Psy ataupun muzik BTS dan sebagainya saja tetapi pakaiannya, caranya, kaedahnya, bahasanya dan itulah juga yang terkandung di dalam perubahan-perubahan dalam negara dan uh, sebab itu saya apabila ada beberapa rakan-rakan uh, yang menjadi artis uh, ataupun seniman ataupun sastrawan dia mengikuti gerak perubahan reformasi politik dan perubahan saya saya agak kritikal dalam beberapa ketika sebab saya minta supaya mereka ini mengekalkan form karya dan dan seninya sebagai elemen perubahan. Dia akhirnya kalau orang seni masuk politik dia finally dia akan menjadi penceramah politik rather than menulis muzik ataupun filem ataupun karya yang besar untuk menolak idea dan mengangkat idea. Itu itu yang selalu saya kritik. Bapa batukan kadang-kadang ada sebagian orang tak bergemar dengan saya. Kalau kamu seorang uh, seorang seniman dan seorang penulis, kamu masuk ke politik, kamu tulislah karya, tak semestinya nak tulis jadi kotak-kotak nak sebut nama Anwar Ibrahim tiap masa ataupun nama Pakatan Harapan tiap masa untuk membuktikan kepakatan harapan kamu. Tapi sebaliknya kamu harus terus berkarya, buat muzik, buat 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 buat, buat karya yang lain untuk masyarakat dengan kepercayaan kepercayaan kamu. Sebab itu saya saya meletakkan anugerah sastra Selangor dulu mulanya mulakan sebagai anugerah Selangor kini sebab saya percaya elemen ini ada jadi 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 pelengkap Malahan ia menjadi perakam sejarah yang lebih adil. Kadang-kadang kalau menulis sejarah pesi, se, dia menulis berdasarkan kepada kecenderungan dan bias dia tu. Dia tidak dia tidak objektif. Tapi kalau kita objektif, akhirnya kita akan merakam dengan lebih adil. Kalau kita merakam dengan karya seni, dia akan lebih indah. Dia akan lebih menarik. Saya masa muda kecil-kecil, bukan muda kecil. Ini muda lagi Masa kecil kecil. tu kita tengok cerita yang menarik, misalnya matinya seorang patriot. Satu cerita yang meletakkan tamim, syarikat emas manan, anak yatim. Satu cerita yang saya rasa dia filem Ahmad Razali ya. Ayolah, dia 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 menggambarkan suasana pada ketika itu, menggambarkan tentang Melayu baru pada ketika itu nak melawan rasuah, menolak perkara yang lain. Tetapi selepas tragedi 98, apa yang berlaku sekarang, kita juga memerlukan watak seperti itu dengan rakaman-rakaman lah. Adalah sebahagiannya. Tapi ada yang sebahagiannya terlalu keras. Menggunakan istilah-istilah yang belum ditayangkan sudah diharamkan. Jadi saya rasa perkara itu tidak membantu. Perkara itu tidak membantu. That's why lagu, latar, lukisan dan sebagainya itu harus menggambarkan. Ketika COVID sebagai contoh. Kita memerlukan orang merakam bukan hanya melihat satu angle. Kalau yang kita nampak COVID ini orang akan nampak PPE ya. Orang akan nampak tentang hospital. Orang akan nampak orang mati. Tapi COVID bukan itu saja. COVID juga meletakkan bagaimana student struggle nak dapatkan internet. Bagaimana orang di kawasan bandar pula terpaksa hidup terkongkong yang biasanya dia bebas. Rakaman-rakaman seperti ini, imajinasi perlu ini, perlu diletakkan juga dalam pelbagai komuniti dan masyarakat kita supaya kita boleh progres dan maju ke hadapan. Jadi saya pada saya bahawa seni ini sangat penting, uh, muzik juga sangat penting dan semualah yang cabang-cabang seni dan lain juga sangat penting dan kalau elemen itu tidak ada, kita tidak dapat membaca karya yang sehebat ini dengan bahasa yang indah, dengan rangkuman yang hebat, dengan mengambil sumber-sumber awal. Sumber awal ni bahasa Arab lah, Tabari, Ibnu Hisham dan Ibnu Ishaq. Ini adalah satu sumber-sumber yang kadang-kadang dipertikaikan metodenya. Metod, metod Ibnu Hisham dan juga Tabari sebagai contoh ada metod-metod tertentu yang dipertikaikan. Tak apalah, janganlah terlalu rigid ke sini. Tetapi menggunakan elemen-elemen yang indah. Kalau kita lihat baca tentang perang Uhud atau perang Badar sebagai contoh. Tentang syair yang digunakan. Ini syair-syair Arab yang digunakan. Malahan menggunakan wanita wanita teguh kat situ kamu ke depan saya sedang menunggu kamu di halaman rumah dengan uh, gebar dan juga dengan apa dengan cadar yang indah kalau kamu toleh belakang saya akan tinggalkan kamu tanpa perasaan ini ini tak silap uh, syair hindun untuk menggalakkan husband ataupun lelaki-lelaki lain pergilah berperang balik nanti uh, ada Uh, isteri yang sedia menunggu di rumah. This element disampaikan juga dalam kaedah buku ini dan inilah yang saya rasa agak agak menarik yang juga perlu ada kesedaran, yang hmm. perlu ada ke, ke kefahaman di dalam komuniti uh, dan masyarakat kita supaya kita tak jadi dry. <laughs> kita tak jadi uh, jadi apa kontang-kontang dia dia tak indah. Seolah-olah kalau jadi uh, politician, jadi pemimpin ni kita kita hidup kita macam tu lah. Berkod setiap masa, pakai name tag lagi tiap-tiap hari dan bercakap pun dah tak boleh guna aku. Itu masalah lah. Padahal everyday kita kita bercakap macam tu kan. Jadi elemen-elemen ini sebenarnya jadi jadi pengimbang. Jadi balance, pengimbang kepada kepada kehidupan kita yang sebenarnya. Okay. Terima kasih, Datuk Sri. Pada saya cukup jelas berkenaan dengan seni uh, yang, yang dikatakan oleh Datuk Si dan juga Artimed semua tadi. Untuk itu, uh, saya nak melangkah soalan kepada penterjemah iaitu dua orang penterjemah kita, uh, Saudara Mustaqim dan juga Saudara Fahad Afandi. Uh, Kedua-dua mereka ini daripada uh, inisiatif buku dan tulisan Jadi untuk itu, uh, soalan saya uh, saya berikan kepada kedua-dua <laughs> Kita tengoklah siapa yang akan jawab Jadi uh, soalan saya cukup mudah uh, Kenapa memilih buku ini dan apa motivasi buku ini yang menyebabkan penterjemah memilih untuk menterjemahkan buku ini? Sila. Baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih uh, moderator Ustaz Ashraf yang dihormati Datuk Seri Amiruddin uh, Syari, Datuk Menteri Besar Selangor, Saudara Al-Timid dan Saudara Al-Mustaqim serta Uh, hadirin lain yang ada dalam ni. Pertamanya saya ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga bagi pihak Bidi uh, kepada Kerajaan Negeri Selangor atas sokongan yang diberikan uh, dalam menjayakan usaha-usaha terjemahan menerusi Siri uh, Pencerahan Selangor. Jadi kali pertama. Um, saya sendiri dengar tentang buku ini sekitar beberapa tahun yang lepas Kalau tak salah saya dalam siri-siri uh, atau kelas pengajian Saya dan rakan-rakan lain di Jalan Telawi uh, Waktu itu kami kami uh, belajar, uh, kami membaca buku uh, kitab uh, Fususulikam Karya Ibn Arabi Jadi dalam sepanjang uh, sesi-sesi perbincangan tu ada disebut tentang buku ini itu pada saya. Kemudian setelah beberapa tahun kami terlibat saya dengan Mustakim sejak 2001 macam tu kami dah terlibat dalam dunia penterjemahan walaupun saya tak menterjemah buku lebih banyak daripada Al-Mustakim tak terlawan dan tak termampu pun kami selalu berbincang dan akhirnya dalam perbincangan kami itu Uh, timbul idea untuk terjemah uh, Buku tentang Sirah Nabi Sebab dah banyak buku yang kami terjemah Dah ada banyak buku yang kami terbit, Tapi belum pernah ada buku yang uh, Kami terjemah tentang Kisah Nabi sendiri Jadi uh, Dan bila kami berbincang tentang ini Timbul lagi sekali idea Ataupun mengenai buku uh, Sirah uh, Muhammad Uh, karya Martin Ling sini. Kemudian, uh, kenapa kami pilih buku ini? Uh, Seingat saya, saya memang Mustaqim sendiri yang selalu bagi tahu kata buku ini bagus, buku ini best, dan saya juga uh, cari maklumat dan jumpa di salah satu pesta buku Selangor dan baca dan ya betul buku ini memang bagus hebat, pernah dapat uh, beberapa anugerah di peringkat antarabangsa dan dikatakan uh, buku tentang sirah Nabi dalam bahasa Inggeris yang paling berpengaruh dalam dunia sehingga kini. Tapi bila uh, saya rasa dalam 2-3 tahun lepas dah nak terjemah buku ni tapi Mustaqim selalu uh, minta tangguh dulu. Sebab dia kata buku ni susah. Kenapa susah? Dia kata bahasa Inggeris buku ni level dia tu tahap tinggi. Jadi dan dia juga nak terjemah seorang-seorang. Jadi saya pun pujuk dia, saya pun rasa nak ambil satu penghormatan untuk menterjemah kisah seorang individu yang paling penting dalam hidup dalam dunia uh, dalam dunia kita khususnya. Jadi uh, bila pujuk-pujuk tu sampailah satu masa tahun kata tak salah saya tahun 2019 yang akhirnya dia setuju dan kami sama-sama setuju. Mungkin uh, masa kami tak panjang untuk terus, terus Dapat sokongan untuk uh, uh, Terlibat dalam projek terjemahan Di masa-masa akan datang Jadi apa kata tahun 2019 ni kita Masukkan bukunya sebagai salah satu Buku yang akan diterjemahkan dalam Senarai terjemahan uh, Siri pencerahan Selangor ni Kemudian dan dia pun setuju uh, Untuk terjemah bersama saya uh, Jadi Terjemah bersama dengan dia saya, saya terjemah di sebahagian awal Separuh awal dan dia terjemah di separuh akhir dan pada akhirnya betul lah kebimbangan dan apa yang Mustaqim katakan di pengkat awal tu bila kami selesai terjemah dia terpaksa menanggung beban untuk membetulkan terjemahan-terjemahan saya yang tidak tepat dan juga menyelaraskan bahasa daripada bab awal sehinggalah bab akhir. Jadi kalau kita baca buku tu yang bah tengah ke belakang tu dia akan rasa lain sikit. Kalau yang awal ke tengah tu dia akan rasa kurang sikit. Tapi untuk uh, edisi yang kedua, saya rasa mesti aku tu lagi sekali dan buku ni memang uh, uh, pengalaman yang sangat uh, luar biasa. Dibaca berulang kali, diterjemah berulang kali, dia, dia punya proses bacaan perubahan dibuat berulang kali untuk dapatkan hasil yang ada di tangan di pasaran sekarang. Kemudian keistimewaan, kenapa kami pilih buku ini, keistimewaan dan kekuatan buku ini adalah berdasarkan naratif yang disusun yang begitu teratur, teliti gaya penulisan uh, Syekh Abu Bakar Sirajuddin atau Martin Links uh, yang ditulis secara ala-ala uh, novel dengan dimasukkan dialog-dialog uh, berdasarkan sumber-sumber yang sahih yang menjadikan kisah Nabi ini menjadi seolah-olah kisah yang hidup dan seperti yang ultimate yang kita sebut tadi seolah-olah kita yang membaca buku ini seolah-olah kita sedang berada di zaman Nabi bersama dengan Nabi. Tapi Nabi tak dengar dan Nabi tak nampak kita. Jadi <tuh> itu antara sebab keistimewaan dan kekuatan buku ini yang menyebabkan kami pilih buku ini. Dan selain pada itu kita dapat menangkap dan memahami sejarah tempat kejadian suasana serta dapat menangkap emosi-emosi yang diceritakan melalui watak-watak yang yang diceritakan. Jadi kenapa buku ini bukan buku yang lain sebab banyak buku sirah yang ada di Uh, yang ditulis uh, dalam pelbagai bahasa Tapi kenapa kami pilih buku ni Pada saya sendiri uh, Saya pernah baca banyak buku-buku sirah yang lain uh, uh, Tapi bila Baca buku ni saya tak Tak dapat nak ungkapkan rasa tu uh, Macam mana hebatnya buku ni Tapi saya yakin kepada pihak yang bersungguh sungguh untuk kenal Nabi uh, Mereka akan faham Kenapa IBDI pilih untuk terjemah buku ni um, Mungkin ada sedikit daripada saudara Mustaqim Kenaan buku ni um, Apa ni Tentang soalan uh, Untuk menjawab uh, soalan tu mungkin saya boleh Sebutkan secara ringkas dan padat macam ni ya buku ni buku sirah Muhammad yang ditulis oleh Dr Martin Links ataupun Sheikh Abu Bakar Sirajuddin ini adalah di buku yang ditulis oleh seorang pengarang tentang kekasih dia supaya apabila dibaca buku ni pembaca juga akan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan merasakan dan uh, merasakan bahawa nabi adalah kekasih dia. Jadi buku yang ditulis oleh pengarang tentang kekasih supaya dibaca dan orang merasakan juga nabi sebagai kekasih dia. Saya rasa yang tu mungkin gambaran yang paling ringkas dan padat kita boleh bagi tentang buku ni lah. Yang kedua seperti yang uh, saudara saya Farhan sebutkan tadi buku ni diterjemahkan dan diterbitkan sebagai salah satu karya dalam siri pencerahan Selangor yang disokong oleh kerajaan negeri Selangor. saya setakat yang kenal. Jadi kami ini pegang tanggungjawab untuk menerbitkan buku-buku yang terbaik yang pernah diterbitkan di dunia. Jadi di antara sekian banyak buku yang kami terbit tu ada banyak buku biografi juga. Jadi kami rasa macam biografi Abraham Lincoln pun dah buat biografi uh, presiden Amerika eh uh, presiden apa uh, Indonesia dulu a uh, Gus Dur ataupun uh, Ki Haji Abdul Rahman Wahid pun kita dah uh, terjemah sampai masa untuk terjemah sirah nabi jugalah. Dan sesuai dengan tanggungjawab kami untuk memilih buku yang terbaik untuk diterjemahkan untuk anda diterbitkan tanggungjawab yang diberikan kerajaan Selangor. Jadi kita pilih buku yang pada pandangan kami adalah ini adalah buku sirah yang terbaik uh, pernah diterbitkan. Uh, dan saya sendiri setakat yang kenal saya kenal uh, Datuk Sri uh, Menteri Besar secara peribadi sedikit sebanyak saya tahu dia cuma nak yang terbaik saja. Uh, jadi kita uh, pilih buku yang terbaik dan kita cuba untuk terjemah dengan cara yang uh, apa ni secara yang uh, terbaiklah. Uh, terima kasih kepada kedua-dua kita Jumah. dan alhamdulillah kita sudah menuntut sekalian kita dapatlah sedikit gambaran bagaimana dan kenapa buku ini dipilih dan daripada itu penerangan yang diberikan oleh penerjemah ini uh, amatlah menarik antaranya ialah dia mempunyai kekuatan yang tersendiri untuk kita nak memahami buku sirah Nabi SAW ini kita tidak nafikan banyak buku di pasaran berkenaan dengan sirah Nabi wasallam ini Namun buku ini dipilih Kemudian diterjemahkan uh, Kerana dilihat sebagai karya yang terbaik Seperti mana yang disebut oleh uh, saudara Mustaqim Kim tadi uh, Untuk itu uh, Masa sangat mencumbui kita Jadi uh, saya mengambil uh, sedikit masa lagi Kepada Datuk Sri dan juga kepada saudara Atif ya, Untuk memberi sedikit rumusan terakhir Sebelum saya menutup uh, program bedah buku Muhammad ini. Jadi uh, mungkin kita mulakan dengan Datuk Sri dulu untuk rumusan. Okay, terima kasih uh, saudara Asraf dan rakan-rakan sekalian. Saya rasa uh, apa yang kita bincangkan ni tak sampai 15% atau 20% pun daripada apa yang terkandung. Hmm. Jadi kita kena baca buku ni sendiri. Uh, saudara Mustaqim tadi jelaskan ini antara karya yang ditulis kalau kita baca dalam bahasa Inggerisnya ini adalah di antara uh, karyaan yang ditulis dengan pros bahasa yang indah dalam bahasa Inggeris dan saya bernasib baik kedua-duanya baik Mustaqim dan Farhan berjaya menterjemahkannya dalam bahasa Melayu yang juga sedada dan seindah tulisan pros dalam bahasa Inggeris. Kita juga ada terbitkan lebih 25 buah buku, berapa banyak Musa? 37 buah buku kot sebanyak, yang dalam pelbagai dimensi, ada tentang kepemimpinan, ada tentang idea, ada tentang agama. Buku ini antara buku yang paling uh, laku lah. Ada lima ribu naskah saya rasa kita. Kita dah reprint lagi. Jadi kena dapatkan buku-buku ini sebab kita percaya melalui pengetahuan dan buku yang baik, ia akan dapat memajukan kita dan dapat meningkatkan kita uh, ke arah sebuah-sebuah negeri yang maju. Bukan diukur dengan bangunan yang hebat, reserve yang tinggi, uh, kemajuan perkilangan dan perindustrian yang hebat, tetapi juga akal budi uh, rakyat dan masyarakatnya yang mempunyai uh, mem bukan pengetahuan sahaja tetapi mempunyai pemikiran yang sehat dan rasional. Ia sangat senang disebut yang dipanggil sebagai common sense itu tetapi in common ramai yang tak ada sense itu. Kadang-kadang kita tengok sekarang ni <laughs> ramai orang yang hilang sense itu. Sebab apa? Sebab dia dah uh, tak boleh nak menyeimbangkan ya di antara uh, perasaan marah kecewa dan lebih malang lagi kita tengok hari ini orang bunuh diri, orang dera dan sebagainya yang yang sangat menyakitkan hati kita. Terima kasih. Uh, terima kasih kepada Datuk Sri. dan juga uh, kepada Saudara Atimiyah sebagai rumusan terakhir untuk program bedah buku Muhammad ini. Sila. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya rasa mungkin ini satu riwayat kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling komprehensif saya pernah baca. Walaupun sebenarnya saya belum habis baca lagi, uh, saya tengah uh, ini melalui peperiksaan akhir untuk peperiksaan akhir semester saya, tapi saya dah lebih kurang setengah lah, insya Allah. Kan? Dan uh, saya nak syorkan buku ni kepada uh, ibu bapa, ibu bapa yang beragama Islam ni kalau boleh kita ada anak yang dah masuk tahap peringkat belia tu peringkat remaja tu ini mungkin satu satu buku yang kita boleh cuba bagi orang baca disebabkan formatnya disebabkan cara dia ditulis kan dan insyaallah dia boleh mencetuskan satu pemahaman dan perasaan kasih sayang cinta yang lebih mendalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Uh, pada hari ini kita dapat uh, melaksanakan program pedah buku uh, Muhammad yang ditulis oleh Matin Lim dan uh, untuk uh, penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu yang berminat untuk dapatkan buku ini uh, boleh uh, layari uh, laman web inisiatif buku darul ihsan kemudian uh, juga melalui Facebook inisiatif buku darul ihsan uh, selain itu terdapat juga di, uh, di Shopee Shopee, buku uh, IBDE uh, sedang menonton boleh cari dan bolehlah untuk dapatkan buku ini juga uh, boleh menghubungi penerbit melalui nombor telefon iaitu 012-660-1601 uh, boleh WhatsApp ataupun mesej kepada penerbit untuk nak dapatkan buku ini InsyaAllah, uh, Alhamdulillah saya nak ucapkan terima kasih banyak uh, kepada Datuk Sri, kepada Saudara Altimet, kepada uh, Saudara Mustaqim dan juga Farhan Sana bersama dengan kita pada hari ini bersempena dengan uh, Ma'al hijrah 1443 uh, Hijri dan untuk-untuk insyaAllah Allah uh, kita bukanlah berhenti setakat ini saja mungkin uh, kita cuba untuk bekerjasama melalui dengan inisiatif buku Darul Ehsan Uh, pejabat Datuk Menteri Besar, juga Asatidah Selangor dan media Selangor uh, selaku media yang uh, menyiarkan uh, program kita ini agar uh, mungkin insyaAllah kita boleh cari lagi di waktu dan masa yang lain mungkin kita mendiskusikan buku-buku yang diterbitkan oleh uh, inisiatif Buku dan Rulisan uh, untuk itu uh, daripada pihak saya saya mohon maaf anda ada salah dan silap sepanjang saya uh, memudah carakan program ini جديد uh, لك الدكتور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. <applause>